Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Nur Aina Balkis binti Bahrain, nombor matrik A217661 merupakan pelajar bagi kursus SKPW 1113 pengantar kerja sosial. Saya memilih kumpulan sasar OKU, orang kurang upaya. Di dalam video ini, saya akan menerangkan sistem pengurusan kes kerja sosial terhadap klien OKU, orang kurang upaya, mangsa jenayah seksual klien dikenali dengan nama samaran Nana berumur 18 tahun dan berjantina perempuan. Nana merupakan seorang klien orang kurang upaya OKU dengan kategori masalah pembelajaran. Nana merupakan anak tidak sah taraf dari seorang wanita yang merupakan rakan baik kepada ibu angkatnya kini. Ibu angkatnya merupakan seorang transgender dan diambil sebagai anak angkat dengan cara mendapatkan perakuan perjanjian oleh pesuruh jaya sumpah suaka. Di usianya itu, ibu angkat Nana sering mengadukan kepada gurunya bahawa Nana selalu berinteraksi secara berlebihan di media sosial dengan seorang lelaki yang tidak dikenali. Pada usia Nana 18 tahun, klien telah pun dirogol oleh seorang lelaki yang berusia 30 tahun Nana telah terperdaya dengan pujukan pelaku sehingga berani membawa masuk pelaku tersebut ke dalam rumah Nana dan masuk ke dalam biliknya. Ibu angkatnya membuat laporan polis dan polis memohon untuk terus dibawa ke hospital untuk pemeriksaan selanjutnya. Oleh kerana Nana memegang kad OKU dan masih di bawah umur 18 tahun, ibu angkatnya bertindak untuk melaporkan kepada pihak pekerja sosial. Tahap 1 penerimaan atau saringan. Pada tahap ini, kes yang diterima merupakan kes klien OKU, orang kurang upaya yang menjadi mangsa jenayah seksual. Pada peringkat penerimaan dan saringan, saya sebagai pekerja sosial telah menjalankan semakan awal terhadap dokumentasi kes yang dirujuk ke institusi. Hasil semakan mendapati dokumentasi kes adalah lengkap dan memenuhi kriteria pengurusan kes kerja sosial. Oleh itu, saya menerima kes ini secara rasmi untuk dikendalikan di bawah sistem pengurusan kes kerja sosial dan akan meneruskan kes ke peringkat penilaian dan intervensi yang bersesuaian. Tahap 2 penentuan situasi kes. Pada tahap kedua ini, saya sebagai pekerja sosial menjalankan penentuan situasi kes bagi memahami isu, keperluan dan risiko yang dihadapi oleh Nana, OKU mangsa jenayah seksual secara menyeluruh. Satu, pengenal isu dan masalah klien. Bagi mengenal pasti isu dan masalah klien, saya telah menjalankan beberapa tindakan utama iaitu yang pertama, saya menjalankan temubual bersama Nana bagi menerokai pengalaman, kefahaman dan perasaan Nana terhadap situasi yang dihadapi. Yang kedua, saya telah pun menjalankan temubual bersama guru Nana sebagai pihak signifikan yang mengetahui latar belakang, tingkah laku dan keadaan emosi Nana. Dan yang ketiga, saya telah meneliti dokumen yang dibekalkan oleh agensi perujuk, iaitu laporan polis bagi memahami konteks kes jenayah seksual yang dialami oleh Nana. Yang kedua, pengenalpastian keperluan utama klien. Hasil penilaian mendapati Nana mempunyai beberapa keperluan utama. Yang pertama, keperluan fizikal. Nana didapati tinggal sebumbung dan dijaga oleh ibu angkat transgender yang mempunyai pasangan lelaki dan hidup bersama seperti suami isteri. Ibu angkat Nana sering meluahkan kepada guru bahawa beliau tidak sanggup lagi meneruskan penjagaan terhadap Nana terutamanya apabila Nana melakukan kesalahan atau menimbulkan masalah. Yang kedua, keperluan emosi dan psikologi. Klien menghadapi kekeliruan kefahaman terhadap struktur keluarga angkat yang kompleks melibatkan ibu angkat transgender, teman lelaki ibu angkat serta abang angkat yang tinggal bersama. Dan yang ketiga, keperluan sosial iaitu Nana suka menilai sama ada niat seseorang itu baik ataupun buruk dan Nana mudah mempercayai pujukan orang lelaki yang kurang dikenali. Yang ketiga, pengenal pastian sumber-sumber klien. Antara sumber dalaman Nana ialah yang pertama, Nana minat dalam aktiviti mengemas dan mencuci. Yang kedua, kemahiran memasak di mana Nana telah mengikuti kemahiran vocational spesifik asas penyediaan makanan di sekolah. Dari segi sumber luaran pula, Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM berperanan membantu dari aspek penempatan Nana yang lebih selamat. Yang keempat, pengenalpastian isu, masalah dan keperluan sebenar klien. Nana menyatakan bahawa Nana ingin mendapatkan kebebasan dalam hidup sebagai seorang remaja ke arah dewasa. Nana juga mempunyai keinginan untuk berkahwin atau mempunyai pasangan hidup pada usia sekarang. Namun begitu, terdapat beberapa halangan utama yang dikatakan oleh Nana iaitu ibu angkat Nana terlalu mengongkong kehidupan sosial Nana kerana bimbang Nana akan terjebak semula dengan salah laku seksual. Dan ibu angkatnya tidak membenarkan Nana berkahwin kerana klien ini masih muda dan mempunyai kelemahan dalam memahami baik dan buruk sesuatu keadaan. Yang kelima, penentuan isu, masalah dan keperluan khas mengikut keutamaan. Antara isu utama yang dikenal pasti mengikut keutamaan ialah yang pertama Nana sebumbung dan dijaga oleh ibu angkat transgender yang sering menyatakan tidak sanggup lagi meneruskan penjagaan selepas kejadian kes. Yang kedua, klien iaitu Nana menghadapi kekeliruan kefahaman terhadap struktur keluarga angkat yang kompleks serta kekeliruan kefahaman jantina. Dan yang ketiga, Nana mudah terperdaya dengan pujukan dan kesempatan orang lelaki yang kurang dikenali tahap tiga perancangan dan intervensi. Pada tahap ketiga ini, tentukan strategi tindakan atau intervensi. Bagi isu pertama, Nana tinggal sebumbung dan dijaga oleh ibu angkatnya yang transgender. Strategi intervensi yang dilaksanakan ialah rujukan rasmi kepada Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM bagi membolehkan pemindahan Nana ke pusat perlindungan yang diiktiraf. Sumber dalaman Nana dimanfaatkan sepenuhnya. Nana mempunyai minat dalam aktiviti mengemas dan mencuci, kemahiran memasak serta memiliki sijil kemahiran Malaysia SKM modular tahap 2 dalam asas penyelidikan penyediaan makanan. Oleh itu, Nana dilibatkan secara aktif dalam aktiviti dapur ringan dan pengurusan kebersihan yang selari dengan minat dan kemahiran sedia ada. Isu kedua iaitu kekeluan kefahaman jantina dan struktur keluarga angkat yang kompleks. Intervensi yang dipilih ialah kaunseling individu berfokus kefahaman struktur keluarga yang dijalankan oleh kaunselor berdaftar. Pekerja sosial, berperanan sebagai broker untuk membuat rujukan kepada kaunselor berdaftar serta memantau perkembangan kes berdasarkan dapatan sesi kaunseling tersebut. Isu ketiga, Nana dikenal pasti mudah terpedaya dengan pujukan lelaki lelaki yang kurang dikenali. Intervensi yang dilaksanakan oleh pekerja sosial ialah latihan kesedaran keselamatan diri untuk membantu Nana ini mengenal pasti tingkah laku dan ajakan yang tidak sesuai serta membezakan hubungan yang selamat dan berisiko tahap empat pemantauan dan penilaian. Yang pertama dalam tahap ini kenal pasti kaedah pemantauan iaitu kenal pasti instrumen atau borang. Bagi isu yang pertama, pemantauan dilakukan dengan menggunakan laporan pusat perlindungan dan jabatan kebajikan masyarakat JKM bagi mengesahkan status penempatan nana. Selain itu, rekod pemerhatian pekerja sosial semasa lawatan susulan digunakan untuk menilai perubahan dalam kestabilan emosi nana. Bagi isu yang kedua, Pemantauan dilakukan melalui nota dapatan sesi kaunseling individu oleh kaunselor berdaftar. Selain itu, borang pemerhatian tingkah laku Nana semasa sesi kaunseling atau aktiviti praktikal digunakan. Soal selidik ringkas atau borang penilaian kemajuan menggunakan bahasa mudah atau simbol yang digunakan bagi mengukur tahap kefahaman dan perkembangan emosi Nana secara berperingkat. Bagi isu 3, pemantauan dilakukan melalui rekod sesi latihan keselamatan diri dan perlindungan sosial boundary setting untuk menilai keupayaan Nana mengenal pasti ajakan atau situasi berisiko. Selain itu, borang pemerhatian tingkah laku semasa interaksi sosial, borang maklum balas penjaga atau pusat perlindungan digunakan untuk menilai tahap keselamatan diri Nana serta perubahan tingkah laku sosial sepanjang tempoh intervensi. Yang kedua, menilai kemajuan kes ataupun capaian matlamat. Untuk isu pertama, dijaga oleh ibu angkat transgender, kemajuan kes, Nana berjaya dipindahkan ke pusat perlindungan yang selamat dan sesuai. Keselamatan fizikal Nana terjamin dan kestabilan emosi Nana bertambah baik selepas menerima sokongan emosi. Isu kedua, kekeliruan kefahaman struktur keluarga angkat dan jantina. Untuk kemajuan kes, Nana dapat mengenal pasti peranan setiap ahli keluarga angkat dengan lebih jelas, kekeliruan mengenai jantina dan struktur keluarga itu berkurangan dan Nana kini dapat meluahkan perasaan serta emosi secara lebih jelas dan terkawal dan isu ketiga mudah terpedaya dengan pujukan lelaki yang kurang dikenali. Kemajuan kesnya, Nana dapat membezakan hubungan selamat dan berisiko. Dia tahu menetapkan sempadan diri boundary setting dan membolehkan mengatakan tidak dalam situasi tidak selesa. Tahap yang kelima penamatan. Untuk tahap ini, peneguhan rancangan masa depan kes untuk isu yang pertama dijaga oleh ibu angkat transgender, peneguhan rancangan masa hadapan, Nana diingatkan bahawa pusat perlindungan adalah tempat tinggal yang selamat dan penjaga di pusat tersebut ialah individu yang bertanggungjawab. Untuk pencapaian kefungsian sosial, Nana kini tinggal dalam persekitaran selamat, tidak lagi terdedah kepada penjagaan berisiko dan menunjukkan kestabilan emosi. Dan rujukan boleh dibuat pada pusat perlindungan dan pegawai JKM seliaan luar kekal sebagai jaringan sokongan. Isu kedua, kekeliruan kefahaman struktur keluarga angkat dan jantina. Untuk penuguhan rancangan masa hadapan, pekerja sosial perlu mengingatkan Nana tentang siapa penjaga sah dan peranan individu dewasa dalam hidupnya. Pencapaian kefungsian sosial, Nana boleh mengenal pasti peranan ahli keluarga dengan jelas, kekeliruan dan tekanan emosi juga berkurangan dan mampu meluahkan perasaan dengan lebih teratur. Untuk rujukan, pusat perlindungan, pegawai JKM Selian Anwar dan kaunselor berdaftar kekal sebagai jaringan sokongan. Untuk isu ketiga pula, mudah terpedaya dengan pujukan lelaki yang kurang dikenali, untuk penuguhan rancangan masa hadapan, Nana diingatkan tentang jenis hubungan yang selamat dan ayat perlindungan diri yang telah dipelajari. Untuk pencapaian kefungsian sosial, Nana kini mampu membezakan hubungan selamat dan berisiko, tahu menetapkan sempadan diri dan menunjukkan kesedaran keselamatan diri dan rujukan pusat perlindungan dan pekerja sosial untuk pemantauan risiko jika berulang.